Hari baru, vlog baru. Tapi muka lama lah kan. Hari ni aku nak pergi sebelum tu, nama aku Hasri. And siapa tak subscribe lagi boleh subscribe lagi. Hari ni aku nak pergi KLCC dengan ni, dengan Pak Is. Ni Arif muka malu ni. Fikir dia ni. Kalau nak pergi KLCC, nak pergi career fair. Sebab biasalah lepas habis degree ni jauh hantar lah kan. So korang tengoklah kat sana ni. A few moments later. So sekarang ni aku dah sampai KLCC. And then ni on the way nak pergi ni lah, hall dekat career fair tu. And sebenarnya kalau daripada rumah aku, aku naik KTM sampai KTM ni lah, sampai dekat KL Central. And then naik LRT pula lah sampai KLCC. So dalam harga dalam lingkungan RM10 macam tu lah. And aku sebenarnya pergi dengan ni, pergi dengan diorang ni. Tapi yang cek kerja Kiki je. Ni yang cek kerja. Siapa siapa yang ada kerja kosong bagi kat dia. And now kita orang tengah cari tempat caravan. Yes. So I will place it here. So do not lose this booklet because you need this for the editor. And this QR code is what the exhibitor will scan to get your CV. Yes. And if you have a QR code scanner, you can also scan the QR code at the exhibitor booth. Yeah. Okay, thank you. Four. Cannot see. Cannot see. Yeah. Cannot see. Just put your hand. Four. You got number five. One. Oh, number one. Number one is your movie poster. Okay. Thank you. Oh, this is a ghost. Oh, bapak engkau. Sekarang ni aku dah habis pergi dekat career fair. Aku dah hantar semua resume. And then sekarang ni nak cari makan. Tapi tak tahu nak makan mana. Nak makan lagi? Makan mana? Medi. So aku rasa kita nak pergi makan Medi sekarang ni. Dekat KCC. Now, sekarang ni memang panas gila. And Kalau kita bertuah kat Malaysia ni, kita akan jumpa River Sotong. And benda tu paling ikonik kat Malaysia. Dekat KLCC ni. Pergi kita orang cari makan luar. Okay, jumpa sana. Sekarang ni aku baru lepas makan Sushi King.
Yang penting aku dah habis lah. Pergi dekat career fair tadi, dah hantar CV apa semua. Nah, aku nak berjalan sikit. And aku makan Sushi King tadi 130 dengan 4 orang lah. So ni nak berjalan-jalan kejap. Kau mesti pelik kan, muka aku asal lain dengan masa time kat Penang, kau tengok. Now memang penuh sangat orang kat KLCC ni. Biasa kan, hari weekend memang ramai gila orang. Aku just datang nak ni je, pergi career fair je. And then cuci-cuci mata sikit. On the way balik, tak tahu korang dengar ke tak sebab ramai gila orang kat sini. Balik awal lah sebab lagi pun sekarang dah pukul 4 suku. Kalau balik sekejap lagi confirm ramai. Sekarang ni aku dah sampai dekat Nilai. And korang mesti nak tahu kan apa aku dapat daripada kat career fair kat KLCC tu. First kali, jap eh. First kali dapat ni Uniqlo. Uniqlo punya tisu kot, tak silap. Ah, tisu. And then dapat apa lagi? Dapat ni mug. Lepas tu pamphlet-pamphlet, magazine. And then dapat poster daripada GSC. Tu je lah yang aku dapat. Siapa yang tak subscribe aku boleh subscribe. And jangan lupa like, okay. Kalau nak lagi banyak vlog, lagi banyak like, lagi banyak vlog. And jumpa next vlog lah kalau macam tu, okay. Tutup sikit. Bye.